pun pergi bani am. Hasan bani mah hasan bani kan teman-teman. Korina pagi berani. Hasan bani. Bye. Papi Korina, Korina di papi sto. Papi, ini apa sih? Ini apa sih? Ini keluar, ini keluar. Ini keluar nandung yuk. Kulit, kulit. Kimana masalah apa? Oi, oi. Kulit lah. Nanggur. Ini kulit nanggur. Tidur. Kulit, kulit yuk. Boleh jangan mencium. Mencium kecil. Kecil tu. Cuma kecil nanggur. Nak apa macam? Macam apa yang? Tak ada. Ini